Kenapa dia tak ikut ni? Sisi sana. Jalan sana. Jalan sana. Masuk masuk sana. Masuk sana. Berata. Baik. Dah, berhadapan. Duduk.
duduk kau masa ni. Ni masa ni tak lama orang tengok orang depan. Ni sama tak? Ini tak sama. Tengok orang depan. Sekejap ikut. Okay. Buka kaki. Tolak tangan depan. Up. Lagi up. Lagi jangkit lagi up. Wah. Tulang tangan. Tulang up. Buka. Buka. Okey, tukar ke depan dong. Bulat. Bulat dong. Bulat. Boleh sini, up. Tarik lagi. Okey, masuk dalam. Tarik belakang, tarik belakang. Tarik lagi. Lagi up. Buka. Okay, belakang. Up tarik lagi. Okay, last. Lagi yang sama, up tarik depan. Last. Lagi up. Okay, relax. Buka kaki. Relax. Okay, buka. Okay, buka down. Okay. Buka kaki.
bulat. Di sini tongkat dengan sini buka. Nah. Tu. Dan. Dan. Besar. Besar. Itu. Betul. Buka. Nah. Tu. Dan. Dan. Besar. Besar. Alhamdulillah. Ya tu, okay, dua kaki. Nak. Tul. Bet. Bet. So. So. Elu. Ya tu. Okay. Untuk semua selangkang. Untuk semua selangkang. Buka.